Hello again. Welcome back to Madam Halijah class. In this video, we are going to learn why we learn formal charge in the first place. We are going to use formal charge concept to determine the most plausible Lewis structure. And at the end of this video, you will be able to determine the most plausible Lewis structure by applying the formal charge concept. Let's begin. Well, formal charge is used to determine the most stable or most plausible Lewis structure. Plausible means most stable and most possible Lewis structure. The most plausible Lewis structure adalah Lewis structure yang di mana semua atom-atomnya memegang formal charge yang paling kecil, kosong. Bukannya terlalu positif dan bukan terlalu negatif, tetapi kosong. Okay? Dan most plausible structure juga bermaksud negative formal charge akan berada pada atom yang paling elektronegatif. Dan positive formal charge pula akan berada pada atom yang paling elektropositif ataupun yang kurang elektronegatif. Okay, dengan lain perkataan, charge negatif dipegang oleh atom yang elektronegatif, charge yang positif dipegang oleh elektron yang atom yang lebih elektropositif. Maka jika keadaan ini ada tiga keadaan ini akan menghasilkan Lewis structure yang paling plausible. Okay. Okay. Dan formal charge juga membolehkan kita memilih struktur yang paling bagus di antara struktur-struktur yang ada. Okay. Now, thiocyanate ion, SCN negative. We have learned that there are three possible Lewis structure for SCN. Structure 1, structure 2, and structure 3. Now, to determine the most plausible Lewis structure, we look at the formal charges. So now, for structure 1, sulfur and carbon bear the lowest formal charge, and negative charge formal charge is at electronegative atom, which is nitrogen. And then structure 2, you have carbon, lowest formal charge. But for nitrogen and sulfur, formal charge dia besar. Agak besar, negatif 2 dan positif 1. Struktur yang ketiga lebih kurang dengan struktur 1. Cuma struktur yang ketiga ini, negative charge itu berada pada atom yang lebih elektropositif daripada nitrogen. Jadi sepatutnya nitrogen yang memegang negatif 1 tersebut. Kerana nitrogen adalah atom yang paling elektronegatif. Maka all atom in structure 1, okay, semua atom dalam structure 1 bear the smallest formal charge. Dan yang tidak smallest formal charge iaitu nitrogen memegang charge negatif. Dan nitrogen adalah yang paling elektronegatif. So, keadaan itu baik. Dan jadi dengan itu kita boleh simpulkan structure 1 is the most plausible structure for SCN negative ataupun thiocyanate ion. Okey, mari tengok satu lagi contoh, carbon dioxide, CO2. Sebelum ini kita telah buat dua Lewis structure untuk CO2. There are two possible Lewis structures for carbon dioxide, iaitu structure 1 dan structure 2. Okay, Madam bagi 3 saat. Kamu determine which is the most plausible. Okay, time's up. Of course, the most plausible will be structure 1. Sangat jelas kan? Semua atomnya memegang charge yang paling rendah iaitu kosong. Formal charge-nya kosong. Jadi structure 1 is the most plausible structure for CO2. Because semua atom dalam CO2 structure 1 itu memegang the smallest formal charge. Okay?
Next example, formaldehyde, CH2O. Okay, there are two possible Lewis structures for CH2O. They are structure 1, this one, and this one. Okay, first, mari buat sama-sama. Determine formal charge untuk structure 1 dan structure 2. Kemudian kita determine yang mana the most plausible Lewis structure. Let's begin. Hidrogen kosong. Setuju tak? Kosong. Sini pun hidrogen valence 1 tolak 1. Sini pun kosong. Okey. Bagi karbon di sini valence dia 4. Formal charge karbon valence dia 4 tolak dengan 1, 2, 3, 4, 5. Tolak dengan 5. So, carbon di sini adalah negatif 1. So, here the carbon is negative 1. Kemudian, oksigen. Oksigen, valence dia adalah, valence untuk oksigen berapa? Pandai, 6. 6 tolak dengan 1, 1, 2, 3, 4, 5. 6 minus 5, you get positive 1. So, tuliskan positive 1 di sini. Here, write positive 1. Okay, so kita sudah siap formal charge untuk structure 1. Now, let's go to structure number 2. Come, do together. Structure number 2. For oxygen. Madam start oxygen dulu boleh? Okay. Kamu mau start carbon pun boleh. Carbon ini kosong. Right? Macam mana madam tahu kosong? Carbon ada 4 bond. 1 double bond, 2 single bond. Carbon kalau dia 4 kan? 4 tolak dengan, ni ada 4 keliling. Kosong lah. Okay. So, carbon kosong. Hydrogen dengan single bond, ini pun kosong. Macam mana madam tahu? Sini tadi dia kan sama tu. So, hydrogen dengan single bond kosong. Hydrogen dengan single bond, formal charge dia kosong. Oksigen. Perhatikan oksigen itu. Oksigen, okay. 6. Valence tolak dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tolak 6 sama dengan kosong. So, formal charge oksigen di sini adalah sama dengan 0. Okay. Now, based on all these value of formal charges that you have calculated, okay, mari kita decide yang mana satukah di antara dua structure ini the most plausible. Bagus. Obviously, structure number 2. Because semua formal charge-nya kosong. All the atoms in structure 2 bear the smallest formal charge. Okay, maka structure 2 is the most plausible structure for CH2O. Okay. Okay, let's try this. POCl3. First, we are going to draw the Lewis structure before we can determine the most plausible. Okay, let's draw Lewis structure together. First, determine the center atom. You have P, you have O, and you have Cl. Right, definitely phosphorus is the most electropositive of all of them three. So, P will be the center atom. Okay, buat rangka. Dengan O ada 1 dan dengan Cl ada 3. Okay. Lepas siap buat rangka, kira balance. Phosphorus menyumbangkan 5. Kerana dia ada 1 saja, dia sumbangkan 5. Oksigen akan sumbangkan 6. Klorin ada 3, maka 21 elektron daripada klorin. Tidak ada charge kan? Okey, maka tak perlu letak charge. Total valence adalah 32. Tolak dengan bonding elektron. Bonding elektron yang mana? Yang ini. 2, 4, 6, 8. Tolak dengan 8 bonding elektron. Kita akan dapat non-bonding elektron. 24. Non-bonding elektron ini sekarang kita distribute ke terminal atom. Terminal atom itu yang mana? Terminal atom itu adalah yang di tepi ni. Ini semua terminal atom. Ini panggil terminal atom. Yang di tengah ini kita panggil center atom. Kan? Phosphorus ini adalah center atom.
Kadang-kadang dalam setengah-setengah buku, dia ditulis sebagai central atom. Pun boleh juga. Center boleh, central boleh. Yang penting dia atom yang di tengah. Center atom. Okey, sekarang mari kita distribute ke 24 elektron yang non-bonding itu ke terminal atom dulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ingat satu terminal boleh ambil 6. Kerana bila dia ambil 6, dia akan octet. Dia ada 2 sini kan. 8. So dia telah octet. Sebab itu dia akan ambil 6 saja. Walaupun ada banyak, tidak boleh ambil banyak-banyak ya. Ambil 6 saja. Hidrogen tak boleh ambil langsung. Okay, remember that. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 19, 17, 18, 20, 22, 24. Maka siaplah sudah kita punya Lewis structure. Jangan lupa sebelum itu semak center atom sudah octet atau belum. Kalau belum octet, octetkan dia. Dengan cara membuat double bond. Jika sudah octet, sudah okey. So, dalam kes ini sudah octet. Maka ini adalah struktur untuk POCl3. Mari kita kira formal charge. Formal charge untuk center atom phosphorus. 5, valence dia tolak dengan 4. 4 tu mana? 1, 2, 3, 4. Okey, 4 elektron. Elektron dia semua non-bonding. Semua bonding elektron. Ambil separuh saja. Maksudnya ambil satu. Daripada sini ambil satu, ambil satu, ambil satu, ambil satu. Okay, so 5 tolak 4 positif 1. Maka formal charge untuk phosphorus adalah positif 1. Tuliskan dekat atomnya. Next, kita kira untuk oksigen. Oksigen valence ada 6. Tolak dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, ada 7 sini. So, 6 tolak 7 negatif 1. Tuliskan negatif 1. Untuk klorin. Klorin, kamu perhatikan, klorin valence dia 7, tolak dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dan klorin ini keadaan dia sama dengan yang 3 lagi ni. Jadi kalau keadaan dia sama, maka formal charge dia pun akan sama. So semua klorin ini memegang formal charge kosong. Dan last sekali jangan lupa kira total formal charge mesti sama dengan charge bagi molekul. Jika molekul itu neutral, maka total dia mesti sama dengan kosong. Okey. Jadi ini adalah struktur yang pertama untuk POCl3. Okey, Madam mau tunjukkan satu pengetahuan baru. Okey. Katalah kamu tahu fosforus itu sudah octet kan? Dengan formal charge yang tadi itu. Jadi jika Madam buat ini. Buat double bond. Mari kita tengok apa berlaku apabila kita buat double bond pada phosphorus. Mesti ada yang kata, Madam, phosphorus itu sekarang sudah ada lebih daripada 8. Sudah tidak octet. Ya, betul. Dia ialah incomplete. Dia adalah expanded octet. Jadi, sebelum kamu tambah double bond pada molekul yang sudah octet center dia, jangan sebarang-sebarang tambah double bond. Cek dulu. Atom yang di tengah ini, center atom ini, mestilah atom-atom yang berada dalam period 3 dan ke atas. Period 3 and above. Kerana period 3 and above boleh expand octet. Because elemen-elemen di dalam period 3 ada empty d orbital. Yang membolehkan dia expand octet. So, jangan kamu sebarang-sebarang buat double bond. Okay, cek dulu. Hanya atom-atom center atom yang daripada period 3 and above saja yang boleh expand octet. Yang lain tidak boleh. Okey, bila kita buat double bond itu, mari kita semak formal charge. Okey. Apa jadi pada phosphorus bila kita buat begitu? Nah, phosphorus ada 5 valence. Bila kita buat double bond, dia sudah jadi kosong. Sebab sekarang keliling dia sudah ada 1, 2, 3, 4, 5 elektron. So, formal charge dia jadi kosong. Okey. Jadi, untuk yang lain, oksigen juga jadi kosong. Kerana valence dia 6 tolak dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oksigen juga jadi kosong. Klorin tidak berubah. Masih kosong.
So sekarang apabila kamu tambah double bond itu, kamu dapati semua formal charge-nya menjadi kosong. Dan bila kita kira total pun masih sama dengan kosong. Jadi, now, ada dua struktur yang mungkin untuk POCl3. Struktur 1 dan struktur 2. So, perhatikan perubahan-perubahan yang berlaku apabila kita buat double bond. Nah, formal charge untuk oksigen berkurang kepada kosong dan formal charge phosphorus juga menjadi kosong. Jadi jangan kamu sebarang-sebarang buat double bond. Bila buat double bond itu haruslah memberi kebaikan. Maksudnya merendahkan formal charge. Dan ingat, double bond, triple bond, untuk expand octet. Sekiranya atom sudah octet, center atom sudah octet seperti phosphorus ini, dan kamu mau tambah double bond, make sure elemen yang di tengah itu mestilah daripada period 3 dan ke atas. Okay? Jadi, based on formal charge, the most plausible structure for POCl3 adalah structure 2. Why? Because all atoms bear the lowest formal charge. Semua atom-atom di dalam POCl3 itu sekarang memegang charge yang paling rendah, iaitu kosong. Okay? Jom try lagi satu. SO4, 2 negative. Okay, kita buat Lewis structure dia dulu. Center atom S. S lebih elektropositif daripada oksigen, bukan? Jadi S adalah center atom. Center atom S ada 4 oksigen. 1, 2, 3, 4. Okay, rangka sudah siap. Sekarang kira valence. Sulfur menyumbangkan 6, oksigen menyumbangkan 24. Satu oksigen sumbang 6, ada 4 oksigen 24. Ada charge tak? Ada charge. Jadi kalau charge negatif, kita kena tambah. Jadi charge dia negatif 2 tambah ke dalam 2 elektron. So total dia sekarang adalah 32. Next, tolak dengan bonding. Bonding elektron ada 8. 2, 4, 6, 8. 8 bonding. Tolak dengan 8 tinggal non-bonding 24. 24 distribute ke terminal kekelilingnya. Setiap satu terminal ambil 2. So, oksigen akan ambil 2 pula. 6. Oksigen akan ambil 6. Oksigen ni akan ambil 6. Oksigen ni ambil 6. Ini pun ambil 6. Habis. 6 kali 4, 24. Habis semua. Dan next, bila sudah habis, distribute non-bonding elektron. Tengok center sudah octet ke belum. Kalau belum octet, buat double bond. Kalau sudah octet, buat double bond atau triple bond. Okay? Kalau sudah octet, maka sudah siap. Okay, ini sudah siap. Jadi kira formal charge. Kamu jangan buat kurungan dulu sebab sekarang kamu mau kira formal charge. Okay? Formal charge bagi sulfur. Sulfur ada 6 valence tolak dengan 4. 1, 2, 3, 4. So sulfur ini 6 tolak 4. Positif 2. Tuliskan positif 2. Kemudian oksigen dia ada 4 kan? Okay, oksigen ada 4. Oksigen ini ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ini semua adalah elektron kepunyaan oksigen. 7, negatif 1. Dan kamu dapati keempat-empat oksigen itu adalah identical, serupa. Maka semuanya pun sama. Charge negatif 1. Maka ini adalah Lewis structure yang pertama untuk sulfate. Kemudian kamu tengok, sulfate ini dia adalah dalam period 3. Period 3 dia boleh expand octet dia. Dia boleh expand octet. So, cuba kita expandkan octet. Kalau expand octet membawa perubahan yang baik kepada formal charge, ya kita buat. Jika tidak, jangan buat. Okay, so mari kita buat. Sekiranya, nah ya lupa tadi madam mau bilang. Dia punya total formal charge mesti sama dengan charge dia. Okay. Nah, okay, next. Kalau madam, okay, ni tadi yang first kan? Kalau madam mau expand sekarang, okay. Letak macam tu. Sulfur period 3 kan, dia boleh expand. So, bila madam letak begitu, mari kita kira formal charge. Expanded, betul. Formal charge.
Kenapa tiba-tiba? Okey, A. Untuk sulfur. Sulfur menjadi positif 1. Sebabnya tadi dia positif 2 kan? Sekarang dia akan jadi 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5. 6 tolak 5. Positif 1. So, sulfur memegang positif 1. Oksigen A. Kenapa oksigen itu madam label? Sebab sekarang oksigen itu tidak identikal lagi. Oksigen A sudah lain daripada oksigen B. Yang B itu semua identikal. A itu saja lain sebab dia ada double bond. Yang lain itu single bond, bukan? So, sekarang kira formal charge untuk oksigen A. Oksigen A 6 valence tolak dengan 6. 6 mana? Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, so formal charge dia kosong. Tuliskan kosong. Dan oksigen B. Oksigen B ada 6 valence dan dia ada 7 elektron di sekeliling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 elektron sekeliling. Jadi formal charge dia adalah negatif 1. Okey, sama dengan inilah. Sorry, situ pula dia. Negatif 1. Okey, jadi semua oksigen B itu adalah identikal. Jadi semuanya negatif 1. Okey, so inilah dia formal charge apabila kita expandkan sulfur tu. Mari kita cuba lagi sekali. Okey, madam nak bagi tahu satu rahsia. Macam mana kamu boleh tahu berapa banyak double bond kamu mau buat? Okey, kamu cek dulu berapa valence dia. Contohnya kalau sulfur ada 6 valence kan? So kalau sulfur ini 6 valence dia, bermaksud paling banyak bond dia boleh buat adalah 6. Itulah paling banyak. Okey, sampai dia sudah buat 6 bond, formal charge dia akan jadi kosong. Bila dia mula buat lebih daripada 6 bond, formal charge dia akan mula naik. Jadi sebab itu kita, apabila kamu buat double bond untuk mengurangkan formal charge, hanya buat seberapa banyak adanya valence. Maksudnya sekarang valence sulfur ada 6. So sulfur paling banyak boleh buat ikatan 6 sahaja. 6 kamu kena kira. 6 maksudnya ini dia sudah pakai 1, ini dia sudah pakai 2, 3, 4, baru 5 kan? Baru 5 daripada valence yang dia pakai. Dia ada 6 valence tadi. Okey, maksudnya kamu boleh buat satu lagi. Satu lagi double bond. Okey, so bila kamu sudah kira, kamu dapati total dia negatif 2 juga, maka betul lah. SO4, 2 negatif yang tadi itu, sulfate yang tadi. Sekarang cuba kita buat satu lagi double bond. Okay, madam nak buat double bond di sini. Bila madam buat double bond di sini, bila kamu kira formal charge, okey, untuk sekarang ada 2 yang identical. Ini dengan ini sama dan B dengan B ini sama. Okey, mari kita kira formal charge untuk center dulu. Center sekarang, sulfur ada 6 elektron valence, sudah pakai 6. Dia sudah pakai 6 kan? 1 di sini, 2, 3, 4, 5, 6. Sudah pakai 6. So, 6 tolak 6, kosong. Okey. Untuk oksigen A. Oksigen A, dia ada 6 valence, tolak 6 juga. Mana itu 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, maka untuk oksigen A, dia punya formal charge juga kosong. So, kosong sini, kosong situ. Sebab yang sebelah kiri ni pun sama juga kan. Okay, oksigen B. Untuk oksigen B, valence dia 6 tolak dengan 7. Mana tu 7? 1 sini, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, so oksigen B, formal charge dia negatif 1. Okay. Baik, tadi madam kata, apa jadi jika kamu tambah lagi 1 kan? Ini untuk pengetahuan saja. Okay, bila kamu tambah lagi 1, katalah yang ini madam tambah lagi 1. Nah, dia sudah begitulah maksudnya. Okay, sudah begitu kan? Okay, bila dia sudah begitu, cuba kamu kira formal charge. Untuk sulfur ini, dia ada 6 valence kan? Sekarang dia sudah pakai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, formal charge dia 6 tolak 7. Sini akan dapat negatif 1. Formal charge bagi sulfur menjadi negatif. Sedangkan sulfur
adalah the most electropositive atom di dalam struktur ini. Okay, jadi itu adalah tidak bagus. Bagaimana atom yang paling elektropositif memegang charge negatif. That is not good. So this structure tidak stabil. Begitu juga jika, satu lagi. Begitu juga jika kamu buat triple bond. Maksud madam buat triple bond tu adalah, let's say kamu buat sulfur, buat triple bond dengan oksigen. Yang lain semua dia buat single bond. Contoh ya. Okey, madam tunjuk begini. Satu dia buat triple bond. Okey, bila dia buat triple bond dengan oksigen, sulfur yang di tengah 1 2 3 4 5 6. Ini 6 kan? 1 2 3 4 5 6. Memang sulfur ini akan jadi kosong. Okey, good for sulfur. Tapi oksigen ada satu lagi sini. Dia ada satu lagi. Dia akan ada, kalau dia buat triple bond, dia akan tinggal satu, dia punya satu pasang non-bonding di situ. So, bagi oksigen ini pula, dia akan memegang formal charge, balance 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5. 6 tolak 5 adalah positif 1. So, sekarang, oksigen memegang charge positif 1. Ini adalah tidak stabil juga kerana oksigen adalah sangat elektronegatif. Dan atom yang elektronegatif bila memegang charge positif tidak bagus. Dia tidak akan favor, dia tak mau. Okay? Maka oleh sebab itulah triple bond dengan oksigen bukanlah sesuatu yang akan dibuat oleh oksigen. Okay? Jadi ini adalah formal charge untuk struktur sulfat yang ketiga. Jadi kamu dapati okay. Ni kalau kamu buat 3 tadi. Kalau kamu buat 3, kira formal charge untuk sulfur. Sulfur atom yang sangat elektropositif dan sekarang memegang charge negatif, maka this is not good. Jangan proceed, tidak perlu buat. Okay, struktur ini tidak, dia tidak akan stabil. Okay, jadi jangan buat. Don't do it. Okay. So, there are 3 possible structures for SO4 2 negative. 1, 2, 3. Ada 3 structures. Dan gunakan formal charge concept. Tengok struktur yang manakah yang paling bagus. Analyze sekarang. Struktur nombor 1. Struktur nombor 1, elektron charge yang positif dipegang oleh atom yang elektropositif ini, dan charge negatif dipegang oleh atom yang elektronegatif. 1 ni bagus. Yang kedua pun not bad. Tapi yang ketiga is the best. Because now you see that dia punya center atom itu memegang formal charge yang paling rendah. Dan juga oksigen dia. 2 daripada oksigennya juga memegang formal charge paling rendah. Dan not to mention the negative charge is held by the most electronegative atom. Okay. So, dengan itu, most plausible structure for SO4 2 minus is structure 3. Setuju? Okay. That's all for now. Check out video 7.2.1. With this, we have finished 7.1. We will move on to 7.2 in the next video. See you then.